Assalamualaikum dan salam sejahtera. Dan saya Nadia dari Israt Solution. Hari ini saya akan bawakan anda ke syarikat ATT Tanjung Bin Sdn Bhd yang bertempat di Pontian, Johor. Salah satu projek Israt Solution yang telah pun berjaya dilaksanakan, iaitu IP-based KVM Video Wall. Jadi mari kita sama-sama lihat dalam. Bagi memastikan operasi berjalan lancar dan penyelenggaraan dalam keadaan yang sempurna, jadi ATT memerlukan satu sistem terkini dan juga reliable di control center mereka. Mari kita sama-sama pergi melawat control center mereka. Jom. Baiklah, inilah dia situasi sebenar di dalam control center ATT Tanjung Bin, di mana di bahagian hadapan anda boleh lihat ada 12 skrin, iaitu 6 kaliber, dan juga di hadapan saya ini terdapat 5 workspace. Jadi setiap workspace mempunyai 4 monitor. Okey, ini adalah workspace dan kita lihat setiap workspace ini mempunyai 4 monitor. Jadi anda setiap monitor akan ada HDMI, akan connect pada KVM node, dan satu KVM node akan ada satu USB mouse dan keyboard, dan di sini ada LAN cable yang akan pergi ke switcher. Ini asalnya memang pakai 16, tapi sebenarnya tadi kami telah membina aplikasi iPad yang mampu mengawal paparan di video wall. Jika anda lihat lebih dekat, ini adalah aplikasinya, dan di bawah ini adalah senarai bagi input. Anda boleh buat pilihan input mana yang anda nak paparkan di video wall, dan juga ada senario yang mana anda boleh buat senario, which is anda save senario 1, senario 2, senario 3, and then anda boleh recall semula. Saya nak buat pilihan input untuk tarik ke sini. Anda boleh drag and drop sahaja. Okay, so boleh tengok dekat hadapan, dia akan ikut seperti mana yang saya buat dekat sini. Okay. So kalau nak recall balik yang apa yang saya buat tadi, yang awal tadi, inilah. Kita tekan sahaja scenario 1. Tahniah diucapkan kepada technical team kami, iaitu Encik Syafiq dan juga Encik Amir, kerana berjaya configure sistem ini. Dan Encik Amir boleh terangkan apa yang ada di sini? Okay, di sini ada beberapa CPU dan server yang digunakan oleh control system sini. So untuk setiap daripada server dan CPU ni, mereka ada beberapa paparan. Untuk setiap paparan tu akan dikonekkan kepada setiap input. Jadi mereka di luar pada sistem KVM, mereka boleh memilih paparan mana yang mereka nak. Okay, jadi untuk keseluruhan berapa jumlah input di sini? Jumlah input yang berada di sini semuanya 23. Walaupun server hanya 8, tapi setiap server lebih daripada satu paparan. Okay, this is the display matrix. We have DCS 3, DCS 2 and DCS E. And we have 3 matrix here. So the main is 18. And this one 39 and 58. This one is working perfect. The mouse is working perfect.